Baca dulu. Cambuk. Nah, dijepit. Oke, siap. Tutup. Sapu. Desa. Nasi. A. Satu, dua, sedikit amat. Empat ditambah tiga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Satu ditambah 1. 2. 1, 2. Enggak, sok. 1. 0 ditambah 1. Jadi berapa daunnya? 1 lah. Iya loh. Kan sedikit atuh. 0 ditambah 1 sedikit. Oke.